perlu tahu bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim ni dia antara orang yang banyak mendengar pandangan daripada pelbagai pihak. Jadi sebagai orang yang selalu bercakap di corong-corong radio, terutamanya ketika beliau sudah menjadi penyampai radio dan juga podcast keluar sekejap, keluar lama, keluar selamanya. Sudah pastilah pandangan pelbagai pihak dalam usaha untuk memulihkan ekonomi ini akan diambil kira oleh Datuk Seri Anwar, termasuklah kehadiran Naib Presiden UMNO Datuk Seri Johari Ghani dalam perbincangan melibatkan hala tuju negara, hala tuju ekonomi negara. Percayalah Datuk Seri Anwar ni orang yang bijaksana. Dia tidak akan membiarkan mana-mana parti di dalam komponen kerajaan perpaduan itu dilihat dibuli, dilihat tidak diumpamakan dan sebagainya. Kalau orang macam KJ pun dia panggil meeting, orang macam yang lain-lain pun boleh dia panggil untuk duduk semeja berbincang bersama. Maknanya apatah lagi orang yang telah mengangkat dia menjadi Perdana Menteri daripada awal. Takkanlah dia nak menganiaya Datuk Seri Zahid Hamidi. Datuk Yang Dipertua, saya ingin juga membangkitkan etika pemakaian jururawat wanita, iaitu kebanyakannya berpakaian ketat dan menampak bentuk badan di mana ianya tidak patuh syariah. Di Parlimen Sesedara, dikala KKM membentangkan kertas putih, patutnya dia tanyalah soal vaksin ke, dia tanyalah soal penyelewengan yang berlaku, yang dia tanya tentang jururawat pakai baju ketat. Ini menjadi persoalan misteri, tuan-tuan. Sebab saya dah pergi banyak hospital, saya antara orang yang pergi ke hospital klinik kesihatan dan banyak saya pergi ke klinik kerajaan. Saya macam belum jumpa jururawat yang pakai baju ketat. Jadi saya tanya dengan kawan-kawan ni, saya suruh dia orang buat search macam mana rupa jururawat di Malaysia ni yang pakai baju ketat. Yang kita dapat jururawat pakai baju ketat ni, tuan-tuan, semua ni cubalah kita bayangkan ahli parlimen daripada Kuantan ni, mana dia dapat idea jururawat di Malaysia ni pakai baju ketat. Sesedara, inilah dia kualiti ahli parlimen daripada PAS dan juga Perikatan Nasional, tuan-tuan. Kebanyakan daripada mereka ni pakai semua longgar-longgar belaka sopan santun. Tetapi saya khawatir, tuan-tuan, nampak gayanya ahli parlimen PAS ini banyak sangat tengok gambar-gambar jururawat yang pakai mungkin pakai skirt ketat, pakai baju ketat. Dan itu semua kita dah suruh cari dekat Malaysia ni, kita suruh buat Google search, semua menuju ke arah. Jadi saya nak tanya dengan ahli parlimen daripada Kuantan ini, di mana dia nampak jururawat-jururawat yang memakai pakaian ketat? Tolong jawab sikit. That's the process and I respect that process. Anyone, any prisoner, any convict have the right to appeal to the king and seek pardon. Why deny Najib's right? But let the process go. What message is it sending to you as a coalition partner? The fact that they're supposed to be on your side as a unity government, but now they've gone ahead to seek a royal pardon for Najib. Is that an offence? Is it against the constitution or the rule of law to seek pardon for those convicted? It's not. I mean, everybody has the right to appeal. They go through the process. When asked, I happen to be in the board, in the pardon's board, because by my virtue of being in charge of the federal territory. Is there a conflict of interest there then? There's no conflict. I will look at the process. I've read the appeal by the UMNO. And my response is they have every right to appeal. Melayu mula bosan dengan politik. Tapi politik yang mana? Melayu mula bosan dengan perangai Mahathir dan rakan-rakan yang sewaktu dengannya. Bukti apa Melayu bosan? Bosan ni sehinggakan semua calon-calon pilihan raya yang bertanding atas tiket parti Mahathir, seorang pun tak dapat deposit pilihan raya. Semua kalah dan tak dapat deposit pilihan raya. Semua hilang deposit. Itu bukti ya. Itu bukti memang orang Melayu bosan dengan terlalu banyak politiking. Dan kita tengok dalam pilihan raya yang lepas, lebih kurang 25% orang Melayu tidak keluar mengundi pun. Sedangkan sokongan ataupun peratus keluar mengundi di kalangan masyarakat India dan China melebihi 95%. Tapi kenapa orang Melayu ni hanya lebih kurang 75% saja? Jadi kalau Mahathir kata orang Melayu bosan, betul lah. Dan salah satu aspek yang paling diorang bosan ni tentang perangai Mahathir yang tak cukup-cukup nak jadi Perdana Menteri. Saya nak beritahu tuan-tuan, ni satu lagi.
satu lagi pendedahan ya yang dibuat oleh TengganuCoverage.net. Saudara, sekarang ni Samsuri ni dia serah pula kepada koperasi PAS sekeping tanah tapak Pasar Malam bernilai 11.84 juta ringgit dia beri pada koperasi pemimpin PAS. Menteri Besar Terengganu dia bagi tanah seluas 3.5 ekar ataupun dalam meter persegi 14,355 meter. Nilai pasaran 11.84 juta ringgit. Tanah yang bernilai tinggi ini di lot PT2866 penempatan Tok Adis Pasar 2 Mukim Kuala Ibai. Dijual kepada siapa? Koperasi Khidmat Batu Buruk Kuala Terengganu. Khidmat tuan-tuan. Lepas ni dia orang dah dapat dengan tanah tu dengan harga murah, dia boleh jual bila-bila masa. Khidmat ni saudara ditubuhkan oleh PAS masa PAS memerintah Terengganu tahun 1999 hingga 2004 oleh Yang di-Pertua PAS Kuala Terengganu ketika itu Datuk Wan Mutalib Wan Embong yang juga Esko Kerajaan Negeri. Khidmat ni dipengerusikan oleh bekas ahli jawatan kuasa PAS Kuala Terengganu Wan Musa Wan Embong. Tuan-tuan pun boleh agaklah ni adik-beradik. Semua dia orang bagi pada adik-beradik ya tuan-tuan. Yang juga merupakan abang kepada Wan Mutalib Wan Embong, Timbalan Pengarah PAS Dun Batu Buruk. Ustaz Muhammad Saud Said yang juga pengarah Urustia Penerangan Darul Iman UPDI turut menganggotai koperasi itu sebagai ahli lembaga pengarah. Tanah itu yang kini menjadi tapak Pasar Malam Tok Adis telah diluluskan oleh Kerajaan Negeri kepada koperasi pemimpin PAS melalui keputusan mesyuarat Esko kali ke-6 2021 pada 17 Februari 2021. Ini zaman Samsuri ni. Tanah itu dipohon untuk dijadikan tapak perumahan komersial. Dia nak buat perumahan komersial. Sebelum keputusan itu dibuat oleh Menteri Besar dan ahli-ahli Esko Kerajaan Negeri PAS, tiga pihak telah menyatakan dengan jelas mereka tak bersetuju tanah ini diserahkan kepada Khidmat. Siapa pihak-pihak tu? Pertama, Pejabat Tanah Daerah Kuala Terengganu menyatakan bahawa kawasan itu sesuai disimpan untuk kegunaan kerajaan dan diwartakan di bawah Seksyen 62 Kanun Tanah Negara. Ia adalah kawasan lapang bagi penempatan Tok Adis Pasar 2. Kedua, Jabatan Kerja Raya Kuala Terengganu pun tak setuju. Dalam surat bertarikh 19 Oktober 2020 menyatakan tanah tersebut harus dikekalkan sebagai kawasan lapang seperti mana pelan asal pembangunan. Ketiga, Majlis Bandaraya Kuala Terengganu menyatakan permohonan koperasi itu bercanggah dengan ketetapan rancangan tempatan daerah Kuala Terengganu yang telah diwartakan pada 19 Disember 2019 nombor warta 1700 sebagai zon kawasan lapang. Tiga pihak tak bersetuju, tapi tengok puak-puak jana wibawa PAS ni. Dia langgar je tuan-tuan. Dia tak peduli pandangan daripada pihak berkuasa tempatan, daripada Jabatan Kerja Raya, daripada Pejabat Tanah Kuala Terengganu. Dia langgar je tuan-tuan. Dia bagi juga kepada Khidmat milik pemimpin PAS ni. Pertahankan kepimpinan ulama. Keputusan Pilihan Raya Umum ke-15. Berdasarkan keputusan ini, kalau tanpa BN pun, PH akan menang di Selangor ni. Sedar tak benda ni? Kalau tanpa BN pun, PH akan menang 40 kursi di Selangor. Kalau berdasarkan keputusan PRU 15. Tetapi, kalau misalnya PH bersama dengan BN, PH akan menang lebih 40 kursi. Dan PN daripada tak ada peluang menang satu kursi pun, akan berpeluang menang banyak kursi. Jadi yang mana satu sebagai pemimpin? Sebab kita kena faham beza kita rakyat di bawah dengan pemimpin ni. Pemimpin bila dia buat keputusan, dia ada fact and figure di tangan dia. Rakyat bila dia memberikan pandangan, kalau dia ni researcher, mungkin dia ada fact and figure juga bersama dia. Tetapi banyak rakyat kita ni, dia buat keputusan berdasarkan emosi. So kita sebagai pemimpin, sebagai ahli majlis kerja tertinggi UMNO, kita tak boleh buat keputusan berdasarkan emosi macam rakyat biasa. Kita kena buat keputusan berdasarkan data-data yang kita ada. Tapi saya nak beritahu bagi saya lah saya tak nampak kerjasama dengan Pakatan Harapan ini ialah satu kerjasama hanya untuk pilihan raya negeri di 6 buah negeri. Kalau bagi saya, kalau you tanya saya dalam keadaan orang Melayu hari ini adalah umat yang paling ramai terperdaya dengan politik perkauman sempit PAS dan juga walaun-walaun Perikatan Nasional ni,
dengan politik rasisme dan juga agama yang memonopolasi isu agama keterlaluan ini. Hari ini kita kena terima hakikat orang Melayu sudah berpecah. Orang Melayu tidak lagi solid bersama dengan UMNO. Jadi usaha kalau nak memastikan bahawa kedudukan orang Melayu ini dapat kita bela, hak istimewa orang Melayu dapat kita kekalkan, kedudukan Islam sebagai agama persekutuan dapat kita pertahankan, kedudukan bahasa Melayu dapat kita pertahankan, kedudukan raja-raja Melayu dapat kita pertahankan, suka tak suka kita kena terima hakikat yang boleh mempertahankan perkara-perkara ini ialah UMNO. Tetapi persoalan dia, UMNO sudah tidak boleh memerintah secara bersendirian. Akibat daripada sabotaj dalaman, akibat daripada fitnah yang telah berjaya memakan pemikiran orang-orang yang membenci UMNO, hari ini UMNO kena juga dapat sokongan daripada bukan Melayu.